Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Okey, hari ni saya nak review tentang pasal meter. Hari ni saya nak buat D.I.Y meter saya. Kasih lampu berwarna-warni lah kan. Okey, untuk first sekali kita kena buka cover hitam ni lah. Kat sini ada satu skru dan kat sini ada satu skru. So kita buka skrunya lah kan. Lepas kita dah buka dua skru ni, okey, kemudian kita ke bawahkan dia punya steering ni, bawah ni. Okey, ke bawahkan. Okey, kemudian kita keluarkan cover hitam ni . Lepas dah buka cover hitam tu, kita akan nampak satu skru, dua skru, tiga skru dan empat skru. Okey, kemudian kita buka lah skru ni . Okey, kemudian kita keluarkan kita punya meter ni . Tentu saya nak tanggalkan saya punya wall meter ni. Okay. Meter ni kita tarik yang keluar macam tu je. Pusing ke atas, ke terus melegakkan. Meter pun telah saya buka. Saya punya meter ni meter auto. Boleh je pakai dekat manual. Cuma wiring tu dah modified sikit lah. Ok, ni saya punya kertas warna-warni tu. Stiker warna-warni nak tampal nanti kat sini. Tengah fikir warna apa nak buat. Seterusnya saya nak buka saya punya meter ni. Ok, kat belakang ni ada satu klip, dua, tiga, bawah pun ada. Satu, dua, tiga, empat. Saya dah tanggalkan dua kulit ni. Okey. Nanti saya akan tampal stiker ni lah.
warna saya pilih mana yang okey ke tak okey ke, kita pilih lah. Okey. Okey, sekarang ni saya siap tampal belakang ni. Saya buat warna merah dengan biru. Bawah ni pun merah, ni pun biru. Okey, yang minyak ni saya buat kuning dan hijau. Okey, sekarang ni saya ada lebihan stiker warna kelabu ni. Saya potong. Saya nak tutup untuk auto ni lah. Okey, sekarang dah selesai kita tampal stiker. Sekarang ni saya nak pasang balik lah saya punya kertas ni. Kita pasang balik kita punya cover meter ni. Okay. Kita just tekan saja. Tekan. Okay. Sampai klip dia masuk tiga-tiga. Okay, sekarang ni saya nak pasang, saya bunyi balik meter lah.
just tolak je ke dalam. Okay. Macam biasalah kita pasang dia punya skru 4-4 ni. So kita boleh test lah meter kita ni. Okey, saya punya meter saya dah siap pasang. Macam biasa, pasang skru 4 kat meter tu. Lepas tu cover hitam ni ada 2 skru bawah ni, pasang balik. Dan kita pasang apa yang patut. Okey, malam nanti saya akan test lampu lah untuk tengok. Sebab malam lagi jelas lah, kalau siang dia tak apa jelas. Yang warna silver ni pun saya dah tutup. Bila malam nanti dia tak nampak lah auto punya gear. Okey, sekarang saya nak tunjukkan hasil yang saya buat tadi. Okey, saya buka lampu ya. Okey, inilah hasil dia. RPM warna merah, meter jalan warna biru, temperature warna kuning dan minyak warna hijau. Inilah hasil dia. Ni pada waktu maghrib Dia kalau malam lagi terang lah.